Hai Mama. Hai. Mama masak apa hari ni? Mama masak nasi tomato dan lauk-lauk. Wah. Ya. Mama kalau dalam kamera tiba-tiba. Itu lama lain dah. Saya ni kek Mama order ni. Wah. Wow. Boleh buka ke, Ma? Buka lah. Jom kita buka. Assalamualaikum. Ya, thank you. Apa tadi tu bagi? Jamu. Jamu. Azan, nanti nak bagi sebulan, Ma. Memang Mama pun nak minta dah, dah habis. Oh ya. Ma dapat jamu tu. Dapat jamu mutiara tadi. Alhamdulillah. Hari ni lah. Tentu dia hantar. Oh ya. Ngam-ngam. Mama pengamal jamu mutiara, okey? Nampak tu awet muda ya. Eh, tu dia orang dia. Dah datang. Dah datang. Good boy. Tiba-tiba yang wawai ni. Tajah dah buat bagi up ni. Okay, so sekarang kita nak potong kek. Dia makan. Main-main. Semua apa? Come everybody. Menung. Happy birthday. Masuk. Happy birthday to you. Happy birthday to Asha. Tak nampak Arif. Arif kalau. Arina. So kalau tak depan pun tak ada juga. Nampak siapa? Okay, baby dia sayang. Okay. Ada suara. Oh, apa dah? 32 bro. 32. Wow. Yes. Say happy birthday Uncle Up. 1, 2, 3. Happy birthday Uncle Up. Thank you. Ni I think tahun ni agak mencabar, tapi I rasa excited untuk nak masuk ke 32 ke 33, sebab I tahu dengan setiap cabaran yang Allah bagi tu adalah dia nak tunjuk, dia nak bagi something yang lebih manis kan. So I'm excited kan. I pun harap that semua kita boleh bekerjasama, boleh apa, bersatu hati kan, untuk bawa mutiara kembali kepada kita punya zaman kekilangan, insyaAllah. Alright, so here's your wandi tomahawk. Let it rest for a while. Let chef to come and cut for you guys, okay. Tapi dah rest lama boleh potong. Dah rest lama, nanti chef. Okay, kena ada sikit lagi. So, the fat they do the wagyu fried rice, yeah? Happy birthday to you. Happy birthday to Asha. Happy birthday to you. Nampak sangat dia lupa beli kek ni. Alah, memang sengaja. Tak, tak dekat. Jangan beli kek yang banyak. Semoga banyak orang-orang rezeki. Terima kasih.
Okay, balik. Tapi asyik pilati tadi. Ya, ya. Okay. Thank you, Betty. Ya. Okay, kita saja balik.